Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Selamat tengah hari. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Hujan ke kat pagu? Hujan. Ah, Hujan, sir. Oh, Hujan, sir. Hujan, sir. Hujan Hujan. Hujan, Hujan lebat eh. Lebat, sir. Lebat. Hujan lebat, sir. Abi boleh dengar tak ni? Boleh boleh boleh. Boleh saya boleh saya. Boleh saya. Okay lah. Boleh saya pakai earphone. Ah cantik. Saya tadi nak pergi kerja dah. Tadi nak pergi kerja. Tak sihat lah Pusing balik lah. Uh, saya nak habiskan uh, chapter ni. Chapter 5 ni patutnya minggu depan pun jadi minggu depan tak payah buat kelas lah sebab minggu depan kita ada test. Hmm, test senang ya, objektif lah. Jadi semua kena masuk, make sure semua orang ada uh, connection lah hari Khamis depan. Sejam suku lebih kurang. 50 soalan. So boleh jawab Jawab dekat dekat outer tu, dia terus send send apa? Dia terus select Jawapan kat situ kan <coughs> Okay hari ni man, Macam tak main 60 orang Mananya Ada berbelas-belas orang ke tak ada ni Harap semua sihat lah Covid pun dah makin merebak <coughs> Jaga diri Jaga SOP je lah Kalau nak, nak kena tu nak buat macam mana kan lah. Redor je lah Uh, boleh nampak saya punya skrin? Boleh, saya. Boleh. Kita mula dengan uh, bacaan doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Masuk. Oh, so. 是啊。<c oughs> <c oughs> Boleh nampak ah? Boleh. Suara clear. Okay. Uh, nanti untuk test nanti soalan objektif tu. Uh, ada seratus lebih soalan. Saya akan random. Saya setting random lima puluh lah. Jadi uh, setiap orang tak akan dapat soalan yang sama lah. Tapi chapter dia satu dua. 3, 4 uh, composition dia tu kalau siapa yang dapat chapter 1 banyak ke chapter 2 chapter 3, 4 sikit ke itu uh, kira rezeki masing-masing lah okay. tapi uh, dalam 100 soalan tu ada 4 chapter tu lah uh, chapter 1 uh, intro chapter 2 yang kita belajar delay um, apa semua tu delay milis. Uh, uh, digital write Digital read Apa semua tu kan And then chapter 3 Yang kita belajar uh, Button lah Switch apa semua tu Chapter 4 ADC Yang tu je lah Jadi kalau objektif tu tak lah Awak kena buat program kan lah. uh, Tapi kalau Awak verify program tu Ada Tengok program Ada betul salah ke Ada error ke uh, Yang tu adalah Okay So Sejam 15 minit Err uh, lebih kurang 75 uh, Minit lah Kalau 50 soalan Satu soalan lebih kurang Satu minit setengah Satu uh, minit setengah 50 soalan 50 minit setengah 25 Jadi dapat sejam suku Okay So uh, buat je lah Betul tak betul tu tak penting Yang penting buat dengan Dengan apa Dengan jujur Yang test objektif tu bukan open book lah eh. Sebabnya objektif. Yang final nanti baru ada open book. <coughs> okay, bismillahirrahmanirrahim. Kita akan masuk chapter 5 ni. Chapter 5 ni uh, tak banyak sebenarnya. Dalam setengah jam pun uh, boleh habis lah. Okay. Yang penting uh, untuk final nanti uh, ada ada satu dua soalan lah chapter 5 ni. Sebab uh, chapter 1, 2, 3, 4 tu kita dah tanya dalam test. Jadi yang lebih dia tu 5-6. Okay. 5-6 tu wajib ada lah. Uh, yang lain tu campur lah. Okay. Jadi 5-6 uh, motor dengan ni uh, wajib ada dalam dalam test. Dalam final. Okay. <tuh> uh, jadi uh, Biasanya yang, yang ni kita belajar LCD ni. So ada dua benda lah. Mula-mula dari segi teori dengan fundamental dia tu. Uh, uh, reading lah awak kena baca apa benda uh, LCD tu. Macam mana cara sambungan dia. Pin-pin yang terlibat. Apa memori dia. Okay, memori configuration dia. Uh, register dia dan sebagainya lah. And then yang kedua tu kita uh, tengok syntax dia lah. Syntax dia uh, ada banyak juga tapi basically syntax yang sama je. Cuma arahan yang berlainan. Okay. <coughs> Macam mana syntax tu kita nak buat control uh, LCD tu lah. Control the display of the text tu. Okay. And then uh, kita ada uh, second part tu kita nak read uh, read sensor. Okay, kita baca sensor and then kita display dekat uh, dekat apa ni LCD tu lah. Okay, uh, itu senang je sebenarnya. Tak so apa. LCD ni yang penting awak punya connection kena betul. Okay. Uh, connection ni uh, wajib ada ni. Ada 12 connection. Uh, biasanya kalau kita buat lab uh, LCD ni dia akan makan masa sikit dekat nak sambungan ni je lah kadang-kadang uh, tak jadi tu, tak jadi display tu kita check dia punya pin connection ni tak betul uh, itu je lah, yang lain-lain kalau kita ikut dia punya program syntax betul, uh, dia senang, dia tak ada masalah and then uh, ada ada beberapa syntax wajib yang kita kena kena masukkan uh, and then yang lain-lain just follow tengok command lah syntax command tu apa yang kita pakai Ah ha, ini contoh je lah. Awak boleh pergi, uh, ini semua function command dia lah. Yang ada untuk LCD saja. Awak boleh pergi dekat uh, Arduino ni, uh, liquid crystal kalau nak baca lanjut lah. Ini pun saya ambil daripada situ je. Yang penting bila kita ada uh, external shield ni, <coughs> okay, kita kena add dia punya library lah. Uh, macam saya cerita dulu kan. Kalau kita ada uh, sensor, dia mesti ada Uh, library dia library dia untuk kita nak uh, integrate kan dia punya data tu lah untuk syntax tu ada uh, calibration dia tu calibration dia tu yang kita bagi uh, operation dia tu uh, arithmetic operation dia tu kita kena declare variable and then kita kena buat some uh, arithmetic sikit yang macam kita tengok uh, chapter yang lepas tu kan mana kita yang untuk contohnya yang kita nak tukar daripada analog read kepada PWM switch kan ada bahagi empat apa semua itu, itu macam in terms of calibration lah tu okay. kita tak boleh directly sambung kita punya sensor tanpa dia punya library dia sama juga kalau kita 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 add motor dia ada library motor dia contoh library tu dia mesti ada contoh kita nak kenal library tu dia mesti ada hashtag ni hashtag include and then dia ada dot hash Uh, kalau awak masih ingat lagi yang uh, masa chapter 2 lepas, kita ada buat timer kan Library timer, timer.h Okay, awak boleh setkan awak punya library sendirilah uh, Buat library sendiri and Then orang boleh pakai library awak tu lah uh, Tapi itu advance lah tu <apa>? Okay, okay <tuk> so uh, the library untuk um, LCD display ni, awak kena type Hashtag include uh, dia punya apa benda ni, buka topi ni buka kurungan kurungan ni liquidcrystal.h ini uh, ini dia punya ni adalah uh, case sensitive semua kan uh, just follow ajalah dia punya uh, writing dia tu uh, dia case sensitive ah so l huruf besar c ni pun huruf besar okey and then awak kena masukkan dot begin ni begin ni adalah kita punya uh, size lcd itulah biasanya kan berapa size dia Okay ada clear home Home ni by default punya tempat By default punya location untuk uh, Home ni Dia akan balik kepada asal dia okay. uh, Set cursor Ada uh, right print ha, ni semua nanti cursor ada set cursor apa beza dia ni Ada cursor ada set cursor Okay ada blink Ada cursor no cursor display ha. ni semua adalah Uh, arahan dia lah, syntax dia lah. tu okay. ada beberapa yang dia bagi kat sini yang, contohnya atur scroll, shift text, right and left blink, uh, cursor, display hello world, hello world ni pun adalah satu punya. kalau awak tulis katanya hello world dia akan display hello world and the second scene and the second scene reset dia akan display hello world sekejap and then dia reset, hmm, contoh lah. boleh try lah Ya ni semua adalah arah untuk uh, LCD lah. So the component this component LCD ni is specifically manufactured to be used with microcontroller. Okay dia purposely memang dia untuk uh, microcontroller lah. Uh, which mean it cannot be activated by standard IC. Kita tak boleh buat IC kita se IC sendiri untuk nak integratekan dengan uh, any of uh, apa ni any of display ni lah. Okay, kalau kita ada contoh LCD segment yang kita pakai dalam digit tu, ada 8 segment tu kan yang untuk buat numbering tu, dia pun akan datang juga dengan dia punya uh, encoder dia sendiri ataupun decode, decoder encoder dia lah, uh, dua benda tu lah. Dia akan datang sekali dengan chip dia sendiri lah. Baru kita sambungkan kepada LCD display tu. Supaya untuk kita uh, uh, config, configure ataupun configuration of Uh, A, B, C, D, E, F tu yang LCD apa lapan lapan segmen LCD display tu. Ha. dia ada lapan kan A, B, C, D, A, B, C, D, E, F, G. Ha. dia ada dia punya uh, apa ni decoder dia sendirilah. Okay. So yang yang LCD yang ni dia purposely buat untuk uh, microcontroller. So ada uh, ada size, ada macam-macam size lah. 8 kali 1, 8 kali 2, 16 kali 1, 16 kali 2. Saiz yang mula-mula ni adalah saiz uh, laju dia. Laju ni adalah dari kan kiri ke kanan lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ha. Okay. Mereka kalau saiz ni adalah saiz baris. Baris belah uh, atas ke bawah lah. Okay. Uh, jadi kalau 16 kali 2 maksudnya ada A, B, C. Kosong-kosong, satu, dua, tiga, empat, lima sampai enam belas. Dua tu adalah kosong satu orang ni. Okay, kita baca dia punya laju dulu and then kita baca baris. Laju, laju is uh, column. Uh, baris is row lah. It display all the letter of alphabet. So, dia boleh uh, display semua lah. Letter alphabet, grid letter ke, punctuation mark, mathematical symbols and etc. Kalau kita print kita boleh type apa sajalah. Okay. Turing type. Alphabet ni standard alphabet. Kadang-kadang kalau kita type, uh, contoh kita type simbol dia tak keluar. Type kita boleh type apa-apa apa-apa saja kan. Kita macam ni, hello world kita boleh type je. Uh, hello world. Mungkin this uh, alphabet ni, karakter uh, apa ni, huruf ni, dia dah tersimpan dalam memori dia. Kalau kita type contohnya, kita type lambang uh, duit. Hello lambang duit. Lambang duit tu tak tak keluar. Ha, maksudnya dia tidak ada dalam memori untuk uh, memori untuk the standard character tu lah. Ha, itu kalau kita nak keluarkan kita kena uh, buat custom. Custom custom print. Okey. Uh, contohnya yang uh, saya ada bagi yang lepas chapter 4 tu. Macam mana kita nak keluarkan uh, display darjah celsius tu darjah tu degree centigrade yang bulat tu bulat donat tu uh, darjah celsius tu uh, tu darjah celsius kita tak boleh keluarkan uh, by typing kan uh, kalau type pun mungkin dia tak keluar jadi uh, kita kena set dia punya code dia lah dia ada custom code dia tu uh, and then kita bagi arahan kepada LCD untuk display lah okay <coughs> So possible to display custom symbol made, made up by ah, ni boleh saya cakap jadilah. Ah kita boleh display custom symbol and other useful features include automatic message shift left and right cursor appear like ah, ni adalah arahan-arahan uh, yang kita boleh bagilah features dia. Contohnya kita nak um, message to shift daripada left ke right kita nak uh, cursor appear and cursor ni adalah uh, dia punya simbol simbol Uh, kesa lah. Kesa ni simbol apa kita panggil lah. Uh, nanti kita tengok lah simbol yang yang berkelip-kelip dekat dekat LCD tu. Okay. LED backlight ni kita boleh uh, control dia dengan ada pin control untuk power tu. Okay. Kita panggil untuk dia punya apa ni kontra dia tu. Okay. Uh, dia control by kita punya potentiometer lah. Uh, So this in this course kita akan pakai 16 kali 2 lah. So 16 kita ada C0 sampai C15 in terms of column dia tu. And then kita ada uh, uh, 2, 16 kali 2, 2, 0, 1. Uh. Eh, ada lagi tak ni? Hello? Ada tak? Ada. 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 Kalau, kalau ada. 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 Kalau tak ada awak whatsapp lah saya Sebab ni saya punya connection pun macam tadi pun macam terputus kan Kadang, Kadang saya tak sedar <coughs> Okay awak akan start daripada uh, kosong kat sini ya Kosong-kosong hmm. kat sini By default uh, By default kalau kita tak tulis uh, set kese Ataupun LCD kese uh, Saya tak ingat dia punya uh, Dia punya syntax dia Nanti on the way nanti kita ni kalau kita kita tak set kita nak start dekat mana dia punya syntax dia tu dia akan always start by at 00 lah kalau tak set kalau awak set dia punya syntax ada syntax dia start daripada contohnya start dekat sini sini adalah kosong 4 uh, sini adalah 40 kita baca laju dulu kan 1 2 3 4 5 6 a uh, sini adalah uh, 5 lah 5 1 a uh, macam itulah kita kena set kalau kita tak set dia akan pergi ke sini Ataupun dia ada satu lagi yang LCD home tu. Ha, uh, kita pergi home maksudnya dia akan print balik start daripada sini. Okay. Ha, uh, itu je lah. So kita akan pakai uh, ni. Yang ni ada satu lagi 8 kali 1. Ha, uh, ni 8, 1, 2, 3, 4. Ada 8. Satu ni satu row lah. Okay. Hmm. And then dalam satu karakter ni. Dalam satu. Uh, dalam satu apa ni. Satu Uh, karakter tu lah satu karakter yang display tu dia ada dia punya uh, kita panggil pixel lah eh? uh, pixel uh, betul lah ni pixel lapan kali lima ataupun lima lima row kali lapan lah lima uh, kali lapan uh, yang ni yang kita kena uh, kalau kita nak buat, custom tu kita kena tahu address on every lima kali lapan empat puluh empat puluh ni dia ada address on every uh, pixel dia lah uh, sebab tu kalau awak tengok balik kalau kita nak buat uh, Just Celsius tu uh, Pixel dia tu dia akan tengok Dekat mana dia nak dia nak custom kan Okay So display contrast depend on the power supply uh, Contrast ni yang saya cerita tadi Itulah uh, Dia akan ada for this reason uh, Dia akan ada uh, voltage VDD tu Kosong hingga VDD kita apply And then kita ada voltage meter untuk kita set lah Okay, such LCD display have been in backlight, blue or green diode which used to operation a current limiting resistor should be serially connected to one of the pin for backlight similar to LED diode. Okay, kadang-kadang bila, kita, bila kita buat uh, bila kita buat uh, dekat uh, dekat lab, okey dekat lab. Kalau kita tak nak uh, kalau kita tak nak sambung kita punya LCD, uh, kita punya potensiometer tu kan? Uh, ni lah kita tak nak sambung ni kan boleh tak nak sambung Tapi kalau kadang-kadang bila kita tengok uh, Ni cerita dekat lab lah Kalau kita tak nak sambung yang uh, kita punya uh, Potentiometer tu Untuk kita nak Gelapkan ataupun cerahkan kita LCD Contrast tu, boleh Tapi kadang-kadang by default bila kita sambung Tiba-tiba dia memang dah gelap uh, Dia dah gelap tu maksudnya awak kena Sambung juga potentiometer tu and then awak cerahkan Belik, uh, mungkin uh, Ada yang saya tak tahu by default dia sama ada dia cerah atau gelap atau ada student yang setting dia kepada gelap masa dia first buka tu lah. Okay sebab tu kita pasang potentiometer tu. Ha, nanti you boleh try lah. Kalau uh, awak shutdown kan awak punya shutdown ataupun awak cabut pin potentiometer tu awak tak nak pakai. Awak set potentiometer awak set awak cabutkan LCD awak tu tak nak pakai. Awak setkan potentiometer awak tu dekat, dekat tempat yang cerah. Okay, and then awak cuba LCD and awak pasang balik. Adakah LCD tu akan maintain cerah ataupun tak? Uh, kalau dia maintain cerah maksudnya dia in terms of setting lah. Uh, kalau tak, kita tengok by default dia sama ada dia gelap ataupun cerah. Uh, okay, so saya nak bagi tahu kat sini. is uh, depend lah. Uh, tapi biasanya kita sambung je potential meter tu. Uh, okay, so, supaya uh, kita boleh tengok lah LCD tu hidup ke tak hidup kan. Uh, kadang kita dah set potentiometer tu pusing, cerah tak cerah, dia tak hidup pun dia rosak lah. Okay. Ha, itu je. Biasanya bila kita dah dapat dia punya LCD display tu, kita kita cabut je potentiometer tu tak pakai pun. Okay. Ha, ini cerita pas, bila kita nak, bila kita dah nak buat projek lah. Ha, nak buat projek kan, kita nak lesskan connection tu. So apa-apa yang tak perlu, kita tak perlu sambung. So asal LCD display have be in backlight ni dah baca so along one side of small printed board there are pins used for connecting the microcontroller there are total 40 pins ada empat belah pin semua sekali kalau awak kira ni satu dua tiga empat lima enam tujuh lapan lima enam dua puluh dua belas tiga belas empat belas empat belas pin yang kita pakai yang tak termasuk dengan ground VCC ni lah okay uh, semua enam belas empat belas yang kita pakai uh, campur dengan ground VCC jadilah enam belas okay <coughs> so every time bila kita nak pakai lcd ni kita kena sambung uh, tak silap saya lah 8 ataupun 10 lah pin tak semua yang kita kena pakai lah so ini adalah description dia uh, ground pin 2 power supply kita pakai lima volt lah and then DEE ni and then RS ni yang kita kita kena kita kena pakailah kita take on this RS ni sama ada kita pakai D8 bit tu ataupun Uh, ataupun Kita pakai Ini data ni lah Okay RS ni ada Register select Okay So dia ada dalam kita punya uh, syntax RS ni Sama ada kita nak uh, Interpret kita punya RCD tu Dia bagi command Ataupun dia, Kita interpret dia Sebagai data Okay uh, Itu uh, You baca je lah And then Ada ni Read write ni Sama ada kita nak uh, Biasa kita Kita tengok ni Biasanya kita akan pakai uh, RW ni kosong. RW kosong maksudnya kita, ini kontrol lah. Kita kontrol kita punya LCD tu nak jad, nak jadikan dia sebagai apa. Okay. Biasa RW ni kita jadikan kosong sebab kita akan write data. Kita akan write data daripada Arduino kepada LCD lah. Uh, kalau RW1 ni maksudnya kita baca data dalam LCD tu kepada kita punya Arduino. Uh, biasanya tak ada lagi. Biasanya RW ni kita set kepada kosong. And then enable Ha, kita ada data command ni. Empat, lapan. Biasa kita akan pakai empat je lah. Empat yang bawah lower, lower bit. Uh, lower bit yang ni lah. D0 sampai D4. So apa bit kita tak pakai. Okay yang ni yang uh, register select lah. Sama ada kita nak select command ni. Eh. Okay. So, so dia select ni kita boleh select sama ada dia adalah sebagai uh, data register. Okay ataupun sebagai uh, command register lah. Okay. So command register ni is instruction given to LCD to do a predefined task Like initial, uh, initial, clearing, setting, cursor, controlling Okay yang mula-mula ni yang kita bagi awal-awal uh, tu uh, Itu is a command register lah kat syntax tu kan So data register store the data to be displayed on the LCD with command ASCII So data register So dalam awal main LCD tu ada dia punya memory uh, cluster dia lah Okay So kita kena bagi command untuk kita nak pakai apa benda yang kita bagi arahan dekat lcd tu. Okay. Kalau dekat syntax tu is a command register lah. And then kalau kita nak print something tu dan ambil uh, data daripada LCD tu itu kita kita is data register lah. Okay. When uh, register register set is zero, it means that we select the command, uh, okay? Command register and command on the data pins of LCD. When RS is one, it means that we select the data register and their and dia data on the pins. Uh, macam tu, je lah kosong dengan satu. Ini semua terminologi saja. Ini ada lapan data b lapan data pins di kosong hingga di tujuh BCC VSS, uh, anode cathode untuk LED backlight. So ada tiga jenis uh, memory blocks lah dalam uh, dalam LCD ni. Uh, saya saya terang sikit je lah. Yang lain awak boleh baca lah. Yang ni pun saya tak sure ada ke tak tapi kalau dalam uh, subjektif tu tak adalah nak tanya pasal benda-benda ni kan technical ni is technical lah. technical knowledge je. So DDRAM ni adalah untuk storing characters. Okay, so the size sufficient characters kita boleh store is about 80 characters lah. Some memory location are directly connected to the characters on display. It works quite simply. It is enough to configure the display to increment address automatically, shift right and set the starting address for the message that should be displayed. For example, 00X. So dia akan panggil uh, location tu kepada uh, characters tu lah. Uh, ini semua technical je lah. So D kosong hingga D 7 uh, in more than sixty only on the first visible. Okay, so uh, uh, bila kita buat uh, kita buat tar, kan? Kan, uh, uh, kita ada 8 8 uh, 8 apa ni? So, okay, so the first uh, uh, yang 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 selalu dia sih dalam memori itulah. nanti dia di part tu kalau kita buat shift shift uh, right ke shift left, ke dia akan gerak kan uh, ke arah memory tu lah. Ini adalah just uh, dia punya fundamental aja. Ini ada CG RAM uh, untuk uh, user define character lah. With it kali. Ke... Oh yang ni CG RAM ni kalau kita nak buat kita punya display uh, pattern secara custom. kita boleh pilih daripada a uh, karakter yang ada dekat sini Okay, uh, kita boleh pilih and then dia ada dia punya address dia tu uh, kena masukkan uh, declaration dia tu sebagai variable lah untuk address Okay. Uh, kalau awak tengok sini ada yang uh, yang ni kan uh, ini adalah 110 a 1101 1111 untuk dapatkan yang nilah uh, yang ni lebih kurang macam kalau kita nak buat Darjah Celsius tu kan Okay so apa-apa yang special characters ni adalah uh, Dalam kita punya CG RAM lah Okay dia store kat situ Satu lagi adalah CG ROM, CG ROM ni dia akan display kita punya ASCII lah ASCII memory dalam bentuk uh, alphabet lah hmm. Character alphabet, lah uh, Huruf lah Okay kalau kita uh, declare apa ni uh, dia ada karakter CHRR lepas ni ada ada lepas ni ada saya syntax macam mana kita nak uh, call for this karakter lah ASCII karakter ni uh, ni karakter A B C apa semua ni kan uh, okay. C. ini awak baca je lah uh, Baca and fahamkan sekadar nota ni cukup lah uh, tak, boleh, tak perlu lebih Mungkin ada soalan satu dua dalam Objektif saya tak tahu tapi pun uh, Final pun open book je kan uh, Boleh cari lah Cuma sempat tak sempat je Final tu kita akan test you punya Kecekapan je lah uh, Masa dia tak panjang kan Dua jam setengah Okay Dua uh, jam setengah tu Sekali dengan upload lah So yang ni pin-pin uh, yang awak kena sambung ni Yang ni saya ambil figure daripada kita punya uh, Tinkercad lah So macam biasa awak boleh sambung dekat Tinkercad Kalau yang ada maker Uno tu Awak boleh sambung juga. cuma awak kena beli uh, LCD lah uh, Kalau awak nak buat uh, tak ada masalah So sambung yang ni sambungan dia ni uh, semua ikut ni lah uh, Kalau kalau awak nak, kalau awak nak senang awak cari je dekat ticker tu search LCD LCD apa example so dia akan terus keluar yang ni lah so kita just uh, kita just check the connection and then kita just boleh masuk terus dia punya program Okay ni tip dia lah, meter ni kita kena adjust dia punya uh, uh, LCD ni kita kena adjust dia punya potentiometer meter hmm. ni kita tengok sini uh, kita kena start ni kan. Uh, ni yang saya cerita tadi tu. Uh, uh ni. Ini kita tak nampak kontras dia. Kita nampak dia hidup tak hidup je. Okay. Kalau dekat lab kita akan nampak dia punya kontras ni lah. Uh, yang ni saya masukkan. Sama ada kalau awak letak dekat sini. And then awak cabut awak punya LCD ni. And then awak tak pasang uh, benda ni. Awak letak balik LCD. Adakah benda ni akan hidup ataupun tak. Atau uh, Ataupun memang awak kena letak benda ni. Dekat lab lah. Bukan dekat, dekat, bukan dekat apa, bukan dekat apa ni. Uh, dekat Tinkercad ni. Dekat simulation ni saya rasa memang kena letak. Uh, but sebab so, dia memang tak hidup kot. Okay. Cabut je ni. Uh, mari kita tengok. Uh, hidup lah tak hidup ah tak tak keluar dia punya karakter dia. Ah uh, maksudnya orang kena letak ah. Hmm. Uh, ah, kena letak baru boleh adjust. Jom ya, eh, ni saya letak situ. Ah uh, ni saya buang. Ah uh, tak hidup ah. Kalau dekat uh, simulation tak hidup dekat dekat lap saya tak tahu hidup ke tak hidup kalau awak tak sambung uh, potensiometer ni ok uh, so kita sambung lagi <coughs> kalau tak nak buat sambungan ni kita ada panggil uh, kita ada satu uh, modul ataupun uh, LCD shield lah kita panggil uh, ni adalah dia punya shield dia tu LCD shield ni dah dah lengkap uh, dia punya sambungan awak just awak uh, just apa ni letak je atas tindih je atas kita punya Arduino tu. Uh, pin dia tu masuk memang uh, awak kena tengok lah pin dia start masuk dekat mana. Uh, tapi just letak je lah. Bila letak ni tak, tak perlu lagi buat sambungan yang 12 tadi tu. And then all those button tu dia dah bagi dekat uh, dia dah ada dia punya internal button tu. Uh, dia dah connect siap-siap. Benda button-button ni. Uh, ini LCD shield lebih mudah lah. Okay. dan harga pun mahal sikit lah sebab dia dah shield kan. Kadang-kadang function pun tak tak semua kita pakai. Uh, so pakai yang basic beli yang LCD saja pun is okay sebenarnya. Okay. okay. kita masuk kepada kita punya uh, programming. Sekejap ni ada lagi uh, 20 minit yang boleh siap. Okay ni syntax dia. Uh, ada yang kita go through je. Yang lain uh, awak boleh try lah. Tak, takkan tak nak, nak try semua kan. Uh. Okay, yang ni penerangan dia, semua saya dah masukkan kat sini so awak boleh baca apa yang kita kena pakai apa yang kita uh, apa arahan dia untuk kita nak uh, setkan kita punya LCD display tu lah yang penting yang ni kena, kena masukkan dulu uh, liquid crystal, yang mula-mula sekali kita kena masukkan uh, hashtag include liquid crystal uh, dot .h tu, apa benda tu, uh, dia punya library uh, lepas tu baru masukkan yang ni liquid crystal uh, yang ni RS E uh, yang ni adalah kita punya yang kita pakai tu RS tu kita nak kita nak bagi arahan tu kan register tu sama ada dia adalah command ataupun dia adalah uh, data tu okey uh, register data ataupun command data tu ada kita kena enable kan dia ada kita ada empat pin uh, lower bit tu uh, di 4 di 5 di 6 di 7 uh, yang ni memang kita kena kita kena letak dalam kita punya syntax uh, Lepas tu nak Lepas tu LCD begin. LCD begin ni memang kita kena ada untuk kita define kita punya uh, size of LCD. Uh, so LCD dot begin kita punya column berapa tadi? 16. Kita punya row 2. So LCD dot begin 16 2. Maksudnya kita pakai yang kita punya uh, 16 kali 2 tu lah. Okay. And then LCD dot clear nak clear ke scene. LCD dot home kita akan place cursor dekat kosong-kosong tu lah. Uh, apple left. Dia LCD set ke set ke ni kalau kita tak nak, tak nak start daripada kosong-kosong uh, tu. Uh, so kita boleh set uh, kat mana kita nak start. Uh, ada LCD write, LCD print, LCD ke se lagi di sini, LCD dot ke se. Uh, LCD no ke uh, boleh baca and then kita tengok, kita tengok uh, example aje lah. LCD blink. LCD blink create block style cursor. LCD blink tu nak Oh ada ada blok style kese kese ni ada dua satu kese yang uh, garis satu lagi blok Ha, nanti kita tengok uh, Just scroll display left right scroll display right auto scroll uh, left to right right to left uh, create create char create char ni different custom lah uh, yang ni saya rasa ada kita tunjukkan uh, yang lepas tu okay <coughs> Okay, yang ni include lcdcaser.h Dia punya header dia ni mesti kena letak dekat atas pada auto apa void void setup tu lah. Ha, ni kena masukkan sini. Request caser lcd 12 12.11.5.4.3.2 5432 Ini pin ni lah. Uh, RS dekat pin 12, enable letak kat pin 11, D4-5432. Uh, uh, ha, ini standard lah. Lepas so, tu awak kena tulis lcd.begin 16.2. Uh, untuk kita punya size tu so. Okay contoh yang ni Okay uh, Ini semua dah ada LCD ni kita kena masuk Yang ni kita kena masuk And then LCD begin kita masuk And then kita terus print uh, Hello world Kalau tak masuk uh, uh, LCD begin boleh ke Boleh ke tak boleh Kita kena cuba je Ini saya dah ada sini kan Yang ni saya punya uh, Hello world yang Ada yang milis so. tu saya nak tengok kat awak. Kalau kita tak masukkan LCD Regen ni, hidup tak kita punya ni? Haa, hidup lah. Auto lah tu. Hidup juga lah. Ha. Hidup maksudnya dia faham lah. Saya, ni saya bagi komen lah maksudnya saya tak hidup kan. Okay, uh, in the real uh, in the real application nanti kalau buat lab cuba awak tak masukkan syntax LCD begin 16.2. Ini just untuk setting kita punya uh, LCD ni lah. 16.2 ni kan. Uh, 16 dengan 2 ni. Jenis LCD ni lah. Kalau awak tak masukkan syntax ni cuba awak try uh, buat dekat lab Atau Ataupun nanti bila awak buat project kan. Okay, sekarang ni uh, kita nak, uh, by default tadi saya cakap dia akan bermula pada bahagian atas ni kan, uh, row kosong uh, column kosong, row kosong atas kalau kita nak pakai kalau kita, uh, dah putus ke? kalau kita nak pakai yang row kat bawah so kita kena uh, letak lah, uh, yang ni uh, LCD begin 16, uh, 2, kita pakai uh, yang LCD ni lah. Okay, kita print hello world. Hello world kita print ni kita kita tak letak pun dia set dekat mana kan. Uh, LCD set ke sir kita tak letak dia dekat mana. So by default dia akan print hello world ni dekat kosong-kosong lah. So kita nak print yang kedua kita kena set uh, dekat bagian bawah lah. Uh, la laju mana? Kosong satu. Kosong satu dekat bawah ni lah. Uh, so dia akan print uh, milis bahagi dengan seribu. So dia akan print benda ni. Function ni milis bahagi seribu. Milis bahagi seribu maksudnya dia akan print saat lah. Okay. Uh, so yang ni lah. Jadi kan. Okay. Kalau uh, saya nak uh, ke tengah sikit. Lima lah. Lima satu. So dia akan print ke yang bahagian dekat lima lah. Uh, dekat lima sini kan. Kosong satu dua tiga, empat, lima. Ha, di spring ni spring kat sini. Okay. Ha, nampak. Hello World ni dia nampak macam dah teranjak sikit kan. Oh sebab saya set kese tiga kosong. Boleh tak kalau awak tak nak set ke ni? Tapi awak nak start daripada tengah tu. Boleh tak? Hmm. Ni kosong satu. Ya. Sekejap. Alis sikit. Okey ni uh, set ke 3 dengan kosong kan. satu uh, kosong. Uh, kena baca kosong lah. Kosong satu dua tiga. maksudnya akan start daripada hello world dekat sini lah. Kalau saya lebihkan sini lima. Uh, dia baca sampai mana. Uh, dia tak baca lah hello world kot. Uh, dia baca hello world je. Uh, jadi LD gitu, awak kena shift bagi ada, dia ada shift uh, uh, dia kena apa ni ada yang bergerak daripada kanan ke kiri tu uh, tu ada setting dia tu lah maksudnya yang, yang kita cerita tadi yang dekat RAM tu kan okey kalau saya tak nak letak set cursor ni tapi saya nak uh, Okay saya tak letak set geser Tapi saya nak start Hello world tu teranjak sikit uh, Yang ni dia Tak set geser dia akan start daripada hujung kan uh, Ini saya dah disable dah ni uh, Okay saya uh, nak anjak anjakkan sikit. Macam mana saya nak buat? Saya tak nak pakai set ke se. Senang je. Dekat Hello World ni kita ada tengok berapa karakter dia kan. So kita anjak ke sini je lah. Tekan space bar je. Satu, dua, tiga. Ha, tengok. Tiga. Ah, ha, so dia teranjak sini. Satu, dua, tiga. So apa yang benda yang awak space ni dia akan membina karakter lah. Ha, karakter kosong lah. Ha, tak ada karakter. Uh, itu ada satu trick dia lah. Kadang-kadang uh, uh, kita tak nak uh, play around dengan uh, dia sama juga konsep dengan uh, a ni serial print kan. Uh, kalau kita letak serial print semicolon kosong tu apa tu? Uh, serial print uh, apa ni buka buka apa ni double comma tu. Ah uh, kalau nak letak arahan tu kita just tulis tapi kita kira berapa space bar yang kita nak Uh, display tu lah. Space dia tu. Okay, ni LCD set ke uh, kosong-kosong macam tadi tu lah. Define column dengan row. Uh, sama juga yang ni set ke bawah ni. Dua satu dekat bawah ni lah. And then clear is clear lah. Uh, ini saya bagi laju je. Awak oh, boleh try semua ni. Tak ada masalah. Clear is clear. So uh, dengan clear ni kita boleh buat dia sebagai uh, blink kita punya karakter. ni. Uh, hello world. Lepas tu delay. Dia pegang hello world ni 0.5 saat and then dia clear kan. Dia clear sebab, uh, selama 0.5 saat. Dia seolah-olah kita punya ni sebagai blink lah. Uh, okay. lepas tu uh, ni LCD display Okay, and then kalau kita uh, kita nak panggil balik apa yang kita uh, apa yang kita tulis Okay, so uh, kita ke, kena ni LCD display, display apa kan uh, dia display apa yang memori tu lah uh, mem, apa yang kita set pada permulaan dia, previous dia apa uh, previous dia adalah kita print hello world jadi kita displaykan hello world kat sini kita, and then kita tak displaykan hello world. Macam tu je lah. Okay. So dengan function LC display, LC no display ni kita boleh buat macam-macam uh, macam-macam uh, kita boleh callback lah. Dengan syarat kita buat variable dia. LCD dot display apa function yang kita nak panggil. Uh, macam tu. Contohnya lah. Tapi kita kena declare variable dia lah. Okay. Okay LCD cursor yang ni eh. Uh, yang lambang ni. LCD kesa, LCD no kesa. Ha, uh, ni kesa yang ni lah. So kalau blinking kesa, yang ni dia blink. Yang lambang ni. Lambang apa ni? Lambang uh, garis bawah ni. Ni tak ada apa pun sebenarnya. Kita nak tunjuk dia punya sintek. So ada yang ada yang guna, ada yang tak guna pun. Ha, uh, yang ni blok, blok kesa. Ha, uh, blok kesa yang ni. Yang petak ni. Blok. So cara dia adalah. Uh, ni. Set keser. LCD dot set keser yang ni. So kalau uh, kita letak. LCD dot blink. So dia blink lah keser tu. LCD dot blink tu. Dia khas untuk. Keser punya. Keser punya. Uh, keser punya function lah. Okay. <coughs> kalau keser saja Is. Uh, yang. Yang lambang ni kan. Ha. Uh. Kalau nak blok ni dia adalah set kese. Ha. Uh. Kalau kita nak keluarkan yang blok ni dia adalah set kese. Kalau tak nak blok dia adalah kese sahaja. Ha. Uh. Itu je lah. Lepas so, tu apa lagi? LCD home. Home ni adalah balik kepada kosong-kosong yang tadi tu lah. Ha. Uh. Contohnya kita dah print hello world ni. Ha. Uh. Kita dah print hello world and then dekat void loop kita pergi kosong. Pergi kepada home dia akan balik kepada uh, row kolom kosong-kosong and then kita bagi arahan LCD print XXX. Maksudnya dia akan start balik XXX dekat sini lah. Ha. Uh, faham? Uh, tutup mic siapa tu. Okey. Kalau tak nak LCD home, kita kena uh, buat apa? Kita kena set balik lah. Kat mana kita nak start. Okay. Ini macam ada banyak-banyak program kita nak kita nak tindih-tindih dia kan. Apa benda yang kita nak tulis tu. Okay, nak baca daripada analog. Senang je nak baca daripada LCD tu. Nak baca daripada data. Okay. Kita just buat LCD.print. Print. Print apa tadi Print daripada value tu lah. Ha, sama tadi yang saya duk cakap tadi, LCD display function. LCD display kurungan. Kurungan tu, kita nak display apa, kita kena declare dia punya variable. Sama juga ni kan, LCD.print. Ha, print apa sini? Ha, dia asal macam ni, LCD LCD.print. Print apa? So, kita kena bagi variable lah kita nak print apa. So, variable tu adalah print uh, value. So, value tu daripada mana? Ha, value tu daripada analog read. Okay? Hmm sambung dekat analog read and then kita uh, CD print value daripada analog read. Macam tu lah. ada beberapa syntax lagi. LCD scroll display write auto scroll lah. Uh, ini banyak lagi ni. Text direction ni. Eh. Okay, contohnya uh, dia ada LCD right to the right to left uh, left to right pun ada uh, left to right macam biasalah Uh, left to right itu macam biasa lah. Macam-macam yang kita by default. By default left to right tu adalah kita punya tulisan biasa. Kalau kita nak buat uh, right to left. Dia akan baca terbalik lah. Uh, hello world ni. Uh, right to left. Right to left adalah daripada sini. So dia akan baca yang ni dulu. Uh, dia baca yang ni dulu. D-L-R-O-W. Uh, dia baca sini. Uh, right to left. So dia baca lah ni. Uh. Okay. So left to right is our default lah default mode so apa lagi text direction uh, yang ni adalah uh, yang ni char ni yang kita panggil untuk ASCII code ni kan uh. Okay. <coughs> yang ni lebih kepada nak tunjukkan uh, kita punya capability uh, apa ni display tu lah Okay, ada beberapa uh, condition function yang kita buat kat sini So kalau kita buat discharge ni is, is equal to A. Maksudnya dia akan counting A, B, C, D, E, F. Uh, macam itulah seterusnya. Okay set cursor. LCD begin, LCD set cursor. Set cursor ni dia punya uh, apa cursor tu lah yang guys line tu. And then dia akan buat A, B, C, D. Bila dia jumpa M. Uh, apabila discharge ni A, B, C, D dia jumpa M. Dia akan uh, right to left. Dia akan tulis daripada kanan ke kiri. Lepas tu dia akan jumpa S. Dia akan tulis pula daripada kiri ke kanan. Ha, and then ada uh, lebih besar pada Z. Dia akan balik kepada hope. Macam ni lah. Okay, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. Dia jumpa M kan. So dia akan tulis. Daripada M tu dia akan tulis daripada kanan ke kiri. So dia tulis ni. N, O, P, Q, R, S. Okay sekarang dia jumpa S. Dia jumpa S dia akan tulis pula. Uh, kiri ke kanan T, U, V, W, X, Y, Z Lepas tu dia jumpa Z Dia akan balik Dia akan home uh, Dia akan home Dia akan kira balik lah A, B, C, D, E, F so, Kita tengok dia punya Cerita dia uh, Ni A, B, C, D Yang klik-klik tu adalah kita punya Keser tu yang kita set uh, LCD keser uh, So uh, Nampak Jumpa Z, Y, Z Dia akan patah balik A, B, C, D, E, F, G, H Okay ha, Ini tak ada apa pun Bukan kita buat pun benda ni Sebab ada dalam note Saya tunjuk je lah Okay ada stack uh, Right to left uh, Ni semua ni Awak boleh Boleh try lah Dalam uh, Awak punya tu kan uh, So ada beberapa di, Features lain ni Awak boleh klik Awak boleh tengok yang penting kita punya lab activities. Okay, activities lab ni ada tiga saja saya percaya. Yang pertama tu adalah setting biasa je. Yang kedua ni awak kena buat uh, modify program tu. Dan ni awak kena letak ah uh, uh, yang ni tak ada apa ni. Yang ni just nak uh, test syntax je. Yang ketiga ni awak kena pakai LM35. Cumanya dekat saya tak saya tak saya baru nak uh, tak perasan, Dekat dekat awak punya dekat awak punya apa ni uh, dekat awak punya tiga awak kena pakai uh, Biasa, so, uh, we use TMP 35 is TMP 35 ah uh, bukan uh, bukan uh, uh, it's, not uh, LM 35 ah uh. jadi dekat okay, dekat kita akan pakai TMP35 bukan LM35. Jadi kena ada uh, ada setting dia sikit. Uh, calibration dia lah. Calibration dekat uh, eh, apa ni aritmetik itulah kena setting dekat uh, kita punya program. Okey. Uh, so yang ni uh, ada kena awak kena tambah uh, yang ni simbol simbol print simbol ni karakter apa ni uh, char ni cari ASCII tu nak print simbol yang dia. Okay. So saya dah tunjuk cara dia tu dekat uh, slide yang sebelum ni lah. Okay. Kalau awak tak pakai yang saya cara yang saya tunjuk tu adalah untuk custom kan print tu. Custom print karakter ni. Kalau awak boleh cari dalam ASCII code yang saya tunjuk tadi yang dalam jadual tu yang seakan-akan uh, bulat ni. Okay, jadi awak cari dia punya address dia tu. Okay, dan print lah bagi arahan Perin. Sir. Ha. Uh. uh, yang tinkercad tu dia TMP 36. Ha uh, 36. Okey 36. 36. Okey dia TMP 36 ha? Lah. bukan LM 35. Okey so uh, awak kena uh, yang ni pun saya dah bagi dah. Saya dah bagi dia punya setting dia kat sini. So awak sambung. Hmm, um, Okey kat sini adalah dia punya Uh, setting dia lah. Uh, untuk uh, set untuk baca daripada analog tu kepada LCD awak just buat macam ni je lah. Uh, LCD print temperature. Temperature tu yang kita ambil daripada uh, analog read tu lah. So kita kena declare kat sini. Yang ni adalah uh, yang ni adalah calibration untuk LM35 tak silap saya yang ni. yang ni kita setkan dulu kita punya ADC ni 1023 Uh, bahagi dengan 5 volt ni value bagi dengan bahagian analog rate tu kan bahagi 1023 darab dengan 5 volt and then and then yang ni LM35 punya setting ni m volt bahagi dengan 10 ha ni nak nak convert to degree ini untuk LM35 untuk TMP36 uh, dia uh, dia bukan yang ni ha yang ni ni awak kena tengok kalau ada soalan awak kena tengok data sheet dia tu ha data sheet dia tu So awak kena uh, apa kita panggil dia punya nisbah kadar dia tu uh, Volt per temperature tu berapa untuk kita uh, Kita apa ni lah calibrate kita panggil tu Calibrate dalam program Okay Kalau salah yang ni so salah lah yang dia baca suhu Dan berkadaran dengan darjah Celsius tu Okay Sebab kita uh, baca suhu and then kita convert kepada voltage uh, kalau kita salah baca antara convert suhu dengan voltage tu, salah lah uh, bacaan kita. And then, salah lah yang kita display dekat uh, LCD tu nanti. Uh, yang ni untuk TMP36 ada kat sini. Uh, ada beberapa uh, darab sikit lah kat sini kan. Darab, tolak lagi, darab 100. Contoh lah. Okay. Uh, itu je. Yang ni ada, ada untuk lab-lab. Uh, Lab apa? Uh, sekarang dah lab 5 lab lah. Oh lab 5 lah. Lab 5 ni pun simple. And dia ada lab 6 lagi. Lab 6 pun untuk motor je. Sekejap je. Uh, lepas ni minggu depan awak akan buat uh, uh, test. Lepas tu tinggal satu kuliah lagi. Saya terus buat lah kuliah tu. Uh, minggu yang seterusnya tu. And then saya terus bagi lab apa semua. And then minggu tu juga mungkin saya akan briefing untuk uh, projek lah. Uh, projek tu simple je. Semua kita buat senang-senang je. Uh, semua senang. Daripada kuis pun senang. Lab pun senang. Uh, bila dah senang tu, janganlah copy-paste lah. Uh, buat sendiri. Sebabnya uh, Arduino ni, nanti awak akan pakai untuk awak punya FYP. Kebanyakannya akan develop uh, projek. Semua akan pakai microcontroller lah. Uh, jarang yang akan buat projek-projek yang tak bersifat hardware. Kebanyakannya mostly 90% ke atas semuanya ada hardware. Uh, tak ada yang projek yang bersifat uh, research tak ada. Tak silap saya tak ada lah. Tak pernah pun saya tengok research projek. Uh, kebanyakan ni memang akan ni. Jadi awak buat dah. Awak akan belajar Arduino ni. Uh, awak akan belajar uh, program ni. Dekat subjek ni lah. Okay. Kalau awak nak pakai IOT. IOT awak akan pakai Bot uh, board IOT tu lah. Apa benda nama dia tu saya pun dah lupa. Tapi dari segi program ni sama je. Awak kena program dekat uh, Arduino IDE. Cuma bot je yang lain. Dia punya syntax apa semua sama je. Okey, uh, jadi kena belajar buat semua lab uh, punya quiz uh, buat sendiri. Okey, Hmm, saya saya dah mula tengok awak punya live sheet tu. Live sheet tu mesti ada dua kopi kan. Bukan dua, uh, dua, dua, dua kerja lah. Saya suruh compile dalam satu file. Tapi bukan compile Ada satu kerja Dua orang bukan Compile dua benda kan Saya dah cakap awal-awal itu kan Dua orang punya kerja Compile dalam satu file Jadi saya akan tengok satu file Itu ada dua kerja kat situ uh, Untuk memudahkan saya Tak payah buka dua kali uh, Buka sekali ada awak punya Lab sheet dengan awak punya uh, Lab report dengan awak punya Partner dengan awak punya uh, Ada dua Kalau yang ada yang satu tu Maksudnya dia share buat, saya tak tahulah dia share buat ke, dia suruh buat ke Ataupun dia pilih salah satu ke, itu semua saya tak kira Yang saya kira, saya nampak satu, saya akan bagi dua markah dia Kalau markah Rizal 60, bahagi dua lah, 30 je lah dapat Haa macam tu Kalau saya nampak dua, baru saya bagi 60-60 Haa contoh macam tu lah ha. So ada lagi, beberapa lab sheet ni, tiga nanti Haa siapa yang tak betulkan tu, betul-betulkan lah, buat benda yang betul Ikut arahan jadi sampai sini aja a uh, kita kelas kita so uh, habis kita so, punya chapter ni a ya assignment ni bagi satu dokumen je tapi uh, uh, ada bagi dua jawapan memanglah itu daripada awal-awal lagi saya cakap tak, saya buat dua dokumen dua dokumen pun saya tak terima saya kira satu dokumen compile okay. itu awal-awal lagi, lagi saya cakap saya akan nampak satu file je dalam awak punya folder tu saya tak nak dua file sebabnya uh, saya nak klik sekali uh. itu awal-awal lagi saya dah cakap, oh, masa awal-awal uh. so yang salah-salah tu dapat markah-markah salah je lah uh, gitu je lah sebabnya markah lab ni semuanya dapat betul semuanya tak ada yang salah, salahnya tu adalah dari segi tak ikut arahan salah uh, antar lambat salah-salah dari, dari, dari segi disiplin je lah dari segi jawapan semua betul kan Uh, itulah jawapan dia. Jawapan dia memang betul sama ada awak copy paste ke awak ambil uh, lab sheet kawan awak ke awak hantar. Itu semua saya dah tengok dah. Saya tak perlu nak begitu awak pun. Jadi saya tengok dari segi ni. Uh, sebab itulah saya nak tulis tangan tu Tulis tangan tu at least uh, dia memang walaupun dia salin dia akan tulis sendiri dia balik Okay. Uh, itu je lah kot. ada apa lah. Saya nak buat kedatangan lah ada soalan lagi tak? So, yang koji ya, ya tu di tangannya. Bila? Eh. Ah, ya lah. Terpulang lah. Eh. Saya dah cakap hari tu kalau pre-lab uh, tulis tangan pun lagi bagus sebenarnya. Sebab memang awak buat. Uh, kalau tak tulis tangan jawab soalan tu is is apa ni uh, dia dalam keraguan lah. Sebabnya soal jawapan semua kebanyakannya sama. Uh, siapa yang paste dulu siapa yang copy dulu saya tak tahu lah tapi biasanya sama je Ah sebab itulah saya cakap ni kerja kita kerja sebagai seorang pelajar ni yang penting betul-betul jadi pelajar. buat je. Kalau kita nak tiru is common thing sebenarnya kita cakap jujur lah Tiru ni common tapi bukan tiru copy paste macam tu. Tulislah, tulis balik. itu is copy paste tapi kita tulis balik kita belajar memang jawapan dia macam tu je. Kalau jawapan A memang A je. Dia tak boleh jadi jawapan B pula. Betul tak? Ha, sama ada kita buat sendiri ataupun kita buat dengan copy paste is dua benda yang berbeza kan. Siapa yang uh, tulis tangan cantik kemas kan lebih lebih dia punya effort tu daripada yang copy paste tu. Ha, nampak tak dia punya tu. So bila awak nak bagi markah ni. Bukan senang nak bagi markas supaya ia kelihatan, kelihatan apa ni